betul tidur nak hitih tak ada nak tidur tengah hari kan 2 jam ha jam jam Assalamualaikum Azia. Waalaikumsalam Kak Syidah. Ha, ustaz tak masuk lagi kan? Ya? Belum. Okey, get ready lah ya. Ha. So Kak Syidah dah hostkan Azia dengan Alin ya. Okey. Mm -mm. Terima kasih Kak Syida. Sama. Mata kena alert uh, kepada video kan Azia Alin. Takut ada yang tak perasan terbuka aurat ke nanti ya. So tugasan co-host uh, co uh offkan video ya. Okey Kak Cida. Uh, ah, Okey. Okay. Terima kasih semua. Selamat bertugas. Sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ada kelas saya? Ada. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Okey, Alin jadi host. Okey. <laughs> Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita uh, mulakan kelas semula sambungan semalam. Uh, maybe uh, boleh tak ustaz uh, maybe buat ulangan sikit?

قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله pertama dan selamanya syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izin dan limpah kurnianya pada pagi ini sekali lagi kita dapat bersama dalam uh, siri atau sesi uh, pengajian uh, apa ni tajwid kuliah tajwid uh, yang diadakan secara yang dianjurkan oleh uh, muslimat uh, apa ni grup ahsanu amala ini uh, alhamdulillah Eh, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kepada semua para para jemaah muslimin muslimat, tuan haji puan hajah yang dirahmati Allah taala sekalian. Mudah-mudahan kita semua berada dalam keadaan kebaikan, dilindungi daripada Allah Subhanahu wa taala daripada sebarang ujian-ujian yang berat. Dipermudahkan segala urusan harian kita walau di mana saja kita berada mudah-mudahan kita dapat kebergantungan kita kepada Allah Taala itu semakin hari semakin kuat. Semakin hari walau diuji dengan pelbagai ujian, itu menyebabkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala lebih tinggi dan lebih kuat. Jadi insya-Allah mudah-mudahan semua keadaan yang bersedia untuk pengajian kita pada hari ini Uh, sebagai pendimah pada pagi ini insyaallah seperti biasa kita mulakan dulu dengan uh, membaca satu hadis berkenaan dengan fadilat al-Quran eh uh, dan insyaallah kita menyambung kepada pengajian kita semalam hari ini insyaallah bahagian 2 untuk makhraj huruf eh uh, dan insyaallah saya ulang sedikitlah apa di mana yang disebut oleh uh, host tadi kita ulang balik sedikit pengajian kita yang semalam Sebelum kita sambung apa yang kita nak kongsi pada hari ini. Okey, jadi uh, hadis yang kita nak mulakan pada pagi ini berkenaan dengan fadilat al-Quran iaitu satu hadis uh, An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis daripada Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Wamajtama'a qaumun fi baitin min buyutillah dan tidaklah berkumpul orang tidaklah berkumpul orang atau satu kumpulan di salah satu daripada rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala iaitu masjidlah rumah Allah, masjid lah, Allah atas dunia ini iaitu masjid Yatluna kitab Allah wa yatadarusunahu bainahum. Mereka ini membaca Al-Quran dan membaca seorang daripada mereka kepada yang lain. Wa yatadarusunahu maknanya seperti bertadaruslah. lah. bertadarus eh wa maknanya mempelajari Al-Quran seorang baca, seorang baca, seorang dengar eh sebe sebegitulah kaedahnya eh illa nazalat alayhimu sakinah malainkan akan diturunkan rahmat Allah akan diturunkan sakinah ke atas mereka ini sakinah ya nazalat alayhimu akan diturun tidaklah kecuali akan diturunkan ke sakinah uh, iaitu ketenangan as sakinah yeah. ataupun kebahagiaan rasa rasa apa ni tenang ke dalam jiwa ke dalam hati ke dalam majlis itu wa ghashiyat humur rahmah dan akan diliputi rahmat ke atas mereka wa haffatuhumul dan uh, apa ni para malaikat akan mengelilingi eh uh, mengelilingi ataupun uh, melingkungi mereka wa dhakaruhumullahu fi man indah dan Allah Subhanahu wa taala menyebut menyebut mereka Allah taala menyebut mereka di kalangan para malaikat yang berada di sisinya yakni di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itulah hadis uh, riwayat Muslim dan Abu Dawud Muslimin tuan uh, tonton pembuat para hadirin yang dirahmati Allah. Dalam hadis ni kita dengar uh, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang uh, begitu mulianya, begitu uh, tingginya kedudukan bagi mereka yang berada di dalam satu majlis yang dibacakan padanya al-Quran ya terutamanya kalau ataupun dibuat di rumah-rumah Allah iaitu di masjid bahkan juga hebatnya al-Quran ini apabila berada pada seseorang maka Allah Taala angkat kedudukan al-Quran kedudukan seorang individu dengan al-Quran yang ada pada dirinya di mana ada al-Quran maka di situlah terletaknya kemuliaan. itu hebat al-Quran eh. Di mana terletaknya al-Quran maka di situ adanya kemuliaan. Kalau di rumah kita ada al-Quran maka rumah kita akan diberikan kemuliaan oleh Allah Taala. diberikan ke, ke ketenangan, alaihi musakinah, dicampakkan ketenangan atau kebahagiaan. jadi bukanlah bermakna ada al-Quran di rumah dengan adanya Uh, apabila uh, al-Quran itu hanya terletak dihias di rak-rak di buku atau di dalam almari tetapi uh, kata ulama uh, digunakan diambil manfaat daripada al-Quran itu dengan uh, dibacakan yatsluna kitabullah wa yatadarusuna diambil uh, pelajaran uh, ya dibaca dibuat majlis tadarus uh, dibaca al-Quran itu saban hari setiap waktu Maka akan diberikan kata Nabi Sallallahu wasallam akan diberikan ketenangan sakinah. Ketenangan ni benda yang yang hanya dapat dirasai bagi orang yang yang Allah berikan kepada mereka ketenangan. Eh, dia dapat dirasakan oleh orang yang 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 diberikan, dicampakkan perasaan itu, kan? Nak cerita pun agak susah lah bagi kalau kita nak describe macam mana bentuk ketenangan ni berbeza kepada semua orang. Jadi Uh, apa ni tips telah diberikan oleh Nabi SAW Nak dapatkan ketenangan di rumah Nak dapatkan ketenangan dalam hati Maka antara caranya Antara banyak-banyak cara Antara cara iaitulah membaca Al-Quran Menjadikan Al-Quran sebagai suatu uh, Kelaziman di dalam kehidupan uh, yeah. Barangkali mungkin kita uh, uh, Sebelum ini mungkin kita uh, tidak Menlazimi Al-Quran di dalam kehidupan, okay? Mungkin kita jauh daripada Al-Quran, ya, kita tidak dapat bersama-sama dengan Al-Quran barangkali. Jadi ambil, ambillah pendekatan untuk kita ubah, ya, bermula daripada uh, saat ini, uh, waktu ini, uh, zaman ini, usia ini. Maka kita ambillah uh, apa ni? Langkah untuk kita jadikan Al-Quran itu sebagai suatu uh, perkara yang menjadi kelas keistiqliman dalam hidup. Budayakan Al-Quran dalam hidup. Ya. Budayakan Al-Quran di dalam ya, amalan kehidupan kita. Seperti mana kita salat lima waktu, eh, ya, cubalah kita amalkan ataupun cuba jadikan kelaziman membaca Al-Quran eh, ya, lima, lima kali sehari semalam. Eh, ya, paling tidak pun ya, kita bacalah satu hari walau sekali baca Al-Quran. Jangan jauh dengan Al-Quran kerana daripada Al-Quran itulah akan turunnya rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, rahmat Allah ni kasih sayang Allah Taala. Jadi kita yakin kalau kita dengan Al Quran, insya Allah kita tidak akan jauh daripada rahmat Allah. Ya, kita dekat dengan Al Quran, semakin kita dekat dengan Al Quran, semakin dekat kita dengan ketenangan uh, yang kita cari selama ini. Jadi mudah-mudahan hadis yang telah kita kongsikan daripada hadis riwayat Imam Muslim dan Abu Daud ini uh, menjadi satu uh, apa ni motivasi, kepada satu kekuatan dalam kita terus mempelajari ilmu al-Quran ya ilmu al-Quran bukan saja dengan membaca tetapi lebih lagi ilmu-ilmu yang terdapat ya insyaallah para hadirin yang dirahmati Allah begitulah satu hadis yang kita kongsikan pada hari ini berkenaan dengan kelebihan al-Quran sebagai satu rahmat dan Allah akan menyebut disebut juga di akhir hadis tadi Allah menyebut bagi mereka yang membaca al Quran ini Allah sebut nama-nama mereka Allah sebut ini si fulan bin si fulan ya Ali bin Abu Aminah binti uh, apa ni binti uh, Abdullah sebagai contoh uh, ini orang yang membaca al-Quran disebut nama kita di hadapan para malaikat yang berada di sisi Allah Taala ha, hebatlah tu uh, maka kalau begitu keadaan diri orang yang membaca al-Quran apatah lagi dalam rumah-rumah Allah seperti mana disebutlah hadis tadi maka kemuliaan yang begitu tinggi yang kita tak nampak atas dunia tetapi Allah letakkan darajat itu di di akhirat kelak. Ha, jadi kita bila dimati, bila dibangkitkan di hari akhirat, maka kita termasuk dalam golongan orang-orang yang yang VIP lah. Ha, ya, yeah. Maaf safaratil kiramil bararah bersama para malaikat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala eh, yeah, insyaallah. Tentang yang dirahmati Allah okay, jadi uh, uh okay. Uh, InsyaAllah kita menyambung kepada pengajian kita dalam bab makhraj huruf. Uh, Okey, jadi uh, yang hadir boleh boleh apa bersedia. Uh, pastikan tadi macam mana dinasihatkan oleh kita punya host untuk tutup lah. Uh, bukan tutup video ni, maksudnya tutup mikrofon tu eh. Uh, supaya apa ni, mengelakkan gangguan suara insyaAllah eh. Uh, kalau siapa yang nak buka video untuk nak ni boleh nak nak tutup video pun boleh tak nak tengok ah ha? tak nak tunjuk Ala kuli hal kita sambung eh. Okey, saya nak ulang sedikit apa pengajian yang kita semalam. Uh, semalam kita uh, belajar tentang uh, makhraj huruf bahagian yang pertama iaitu tentang makhraj am eh. Makhraj am, makhraj uh, secara umum. Okey. Uh, saya share sekali lagi uh, screen ataupun share apa yang uh, yang saya saya sebut semalam. Masuk oh, sekejap eh. Allahumma salli wa salli wa barik. Insya-Allah nanti uh, saya akan kongsikan uh, nota ni uh, saya bagi kepada kepada host lah kalau siapa nak boleh minta pada host insya-Allah. Uh, Okey. Boleh nampak ke? Harap-harap boleh nampak ya. Okey. Uh, semalam kita belajar tentang makhraj eh. Uh, saya ulang sedikit tentang makhraj. Okey. Eh uh, boleh boleh ada keluar di skrin eh. Uh, ada ustaz? Ada okey baik terima kasih. Makhraj huruf kita ulang sedikit sebelum kita masuk uh, sambungan dia okey. Uh, kita ada masuk sekejap je ni. Sejam ni sekejap je sebenarnya. Lebih kurang 40 minit lagi. Baik, makhraj huruf tempat keluar huruf kita sebut semalam. Jadi baca al-Quran ni Uh, yang ada kelebihan-kelebihan ini maka perlu kita perbaiki bacaan eh uh, matlamat kita belajar al-Quran ni antara supaya nak ambil antara kita nak ambil eh uh, istifadah nak ambil uh, kebaikan kelebihan itu daripada uh, mentadabbur ayat al-Quran okey tetapi uh, dalam kita baca al-Quran maka kita nak baca seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam baca para sahabat baca Uh, sebutan yang betul. Ha, jadi tujuan ilmu tajwid ni ilmu nak uh, seperti mana kita sebut tadi, ilmu uh, sebelum ni ilmu tajwid ialah ilmu yang uh, apa ni uh, mengetahui uh, sebutan huruf antaranya eh. uh, mengetahui sebutan huruf. Ini antara pe, uh, apa ni pengajian ilmu tajwid makhraj huruf ni kita dah sebut semalam, ada bagi kepada dua iaitu makhraj am dan makhraj khas makhraj am ni yang umum, khas ni yang lebih khusus. Makhraj am ada lima Makhraj khas ada tujuh belas. Ha, ini kita sebut semalam lah. Okay. Kita dah pergi pada makhraj am. Yang pertama uh, makhraj jaufi. Eh, makhraj rongga. Uh, yang mana padanya ada tiga huruf yang keluar di kawasan rongga ni. Eh. Uh, InsyaAllah kita tengok lebih dalam dalam makhraj khas. Uh, iaitu alif, waw dan ya. Uh, iaitu huruf mat. Ha, itu makhraj jauf ataupun rongga. Okay. Yang kedua dipanggil sebagai makhraj halqi malam makhraj halqi makhraj am yang kedua iaitu makhraj yang keluarnya di kawasan hal uh, halqi ni tekaklah tekak eh ah uh, tekak kawasan tekak kita sebenarnya dalam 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 slide ni itu kawasan yang keluarnya enam huruf dekat situ makhraj halqi ya yeah? ada ting, tiga tingkatan di bawah di tengah dan di atas uh, eh tiga tempat tiga tingkatan makhraj halqi ni padanya keluar enam huruf Uh, InsyaAllah kita sebut uh, lebih uh, dalam dalam makhraj khas lepas ini Yang ketiga uh, Dipanggil sebagai makhraj uh, lisani Makhraj lisani Iaitu makhraj uh, lidah uh, Lidah kita Daripada lidah ni dia ada keluarnya beberapa huruf uh, Dan yang paling banyak daripada makhraj lisan ni lah Makhraj lidah ni lah okay? uh, Ada 18 huruf yang keluar daripada makhraj Lisan, di mana dalam dalam slide yang yang telah saya tunjukkan inilah. Ah okey. kemudian daripada yang seterusnya iaitu makhraj syafawi. Okey makhraj asy syafawi iaitu juga disebut sebagai makhraj syafatan. Ah makhraj dua bibir. Okey makhraj yang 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 keempat ni sebagai makhraj am ni yang keempat keluarnya ada empat huruf dekat situ eh. Ada empat huruf yaitu fa, mim, ba dan waw. Okay. Baik. Dan yang seterusnya Allahumma salli yaitu makhraj khayshum. Makhraj khayshum ialah makhraj uh, apa ni daripada rongga hidung. ini dipanggil rongga hidung ataupun di kawasan uh, hidung lah iaitu keluarnya suara dengung atau ghunnah. Ah okey. Jadi apabila kita membaca uh, membaca huruf-huruf uh, ni adanya keluar huruf daripada pangkal hidung atau rongga hidung iaitu al khayshum. Okey, baik. Itu makhraj am yang lima yang telah kita sebutkan semalam eh. Okey. Uh, sekarang kita nak masuk kepada makhraj khas ataupun semalam kita dah masuk sedikit makhraj khas. Makhraj khas ni makhraj yang lebih uh, khusus. Eh, makhraj yang lebih khusus, yang lebih dalam. Bila kita belajar makhraj khas ini, kita akan dapati uh, lebih perinciannya pada sebutan huruf. InsyaAllah saya sebut satu-satu huruf yang kita nak kongsikan pada hari ini. Okay. Yang pertama... Okey, yang pertama ini ialah uh, makhraj al jauf Okey eh. Makraj al jauf ni kita dah sebut semalam tentang uh, apa ni uh, tentang uh, huruf tiga huruf mad ni alif waw dan ya yang mana alif sebelumnya uh, alif yang mati sebelumnya baris uh, alif yang mati sebelumnya baris atas uh, waw yang mati sebelumnya baris depan dan ya yang mati sebelumnya baris baris di bawah. Ha ini sebutan bagi makhraj al-jawfi uh, secara khususnya kita tengok Sekejap eh uh, saya hadapi masalah yang sama seperti semalam eh subhanallah saya pun tak tahu kenapa jadi macam ni uh, baru mula boleh dah jadi macam ni eh masyaallah dia suruh beli baru kot Ustaz. <laughs> <laughs> okay, uh, kalau kalau Ustaz nak off dulu ke, nak nak shut down dulu dan on balik ke? Sebab ha, sekarang okay, ni Ustaz tak juga. nampak kan? Boleh juga. Saya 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 cuba saya cuba. Ah, ha, kita try dulu. Okay Ah, ha, okey. Saya minta maaf So kena out dulu eh. Ah, ha, Ustaz out dulu dan okay. shut down dulu. Okay baik. Terima kasih. Okay. Sekejap so, eh, Bagi masa saya sekejap. Okay boleh. Okey sebentar ya semua. Uh, harap maaf. Uh, harap uh, boleh tunggu ya. Sementara kita tunggu Ustaz uh, restart balik dia punya. Uh, saya tak pasti Ustaz guna iPad ke atau notebook. Kita tunggu sebentar eh. Ya. <tuh> Anin. Ya, saya. Ustaz keluar Ah, ya. uh, Ustaz kejap. keluar sekejap. Dia shut down dulu. Uh, dia restart balik. Sebab tak jadi macam semalam lah Kak Syedah. Tak tahu kenapa. Tak, tak, tak apalah. Kita tunggu sekejap lah sampai ah, uh -huh. eh. saya, saya itulah Saya, saya kata tak apalah Ustaz shut down dulu. Dia, Ustaz risau dia, dia nak continue terus. Tapi kalau dia continue, hmm. dia tak nampak screen. Jadi dia tak tahu page mana. Dan kita pun tengah, kita pun tak tahu apa yang saya cakap nanti kan. Ah, <laughs> uh, betul. Kita okey mungkin sebab kita boleh dengar, tapi kita tak boleh refer pada skrin lah Ya yeah, ustaz cakap tak, tak ikut skrin, tak ikut skrip ni. Oh. kan uh, Apa ni itulah, kalau ikut semalam saya minta juga ustaz bagi kita awal-awal Jadi in hmm. case kalau this thing, this thing happen, I mean jadi balik ke ke At least kita boleh refer pada skrin kita lah kan Takpelah Best try dulu kan Haa uh, uh, kita try dulu Maybe okay. next round uh, ustaz kena hantar dulu presentation ah uh, dan uh, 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 se sehari sebelum kelas so that kita dia boleh dia, refer kan kemudian tak ada apa -apa, tak, apa -apa. tak lama lah kita tunggu ni kan hmm ada sekejap je kot tu cuma Bapak. tak tahu sebab apa tu saya kata uh, benda tu suruh ustaz di baru Okay, <laughs> <laughs> fazlina fazlina yes ya, ya. saya ah ha, saya minta maaf ya saya kena minta uh, leave dulu ya oh okey okey ha, se sebab sebab baru dah, on the way balik daripada IJN lah Wasan uh, telah Oh. Sangat. Ah okey okey tak Sampai apa tak ada masalah. Sempatlah. Sempatlah ikut tapi nak nyambung-nyambung nama mata dah lah <laughs> okay. apa terganggu-ganggu ni. tak apa insyaallah nanti Ayalah, nanti, ala, kak kak boleh masuk eh. Ah okey alhamdulillah. Okey ustaz okay, dah masuk. Okey. Okay. Baik. Baik. Okay, baik. Minta maaf atas kesilapan Hai. teknikal eh. Ada masalah okay. Lah, Ustaz. Kita kongsi balik apa yang yang kita sebut. Um, okay. Uh, nampak tak apa yang saya share sekarang ni? Belum keluar lagi Ustaz. Belum keluar lagi? Uh, -uh. Ah okay. Okay. Dah. Okay. Ni dalam bentuk PDF lah saya buat yang PDF. Saya barangkali mungkin PowerPoint dia jadi masalah kot. Okay. Uh, so saya pakai yang PDF lah. Okay. Um, baik. Cuba tengok uh, tentang uh, makhraj uh, al-jawfi ataupun makhraj uh, kita sambungan tadi eh. Uh, Sekejap eh. Okey. Uh, sambungan pada makhraj khas yang pertama iaitu Al-Jawfiyah. Al-Jawfiyah ni ada makhraj yang keluar padanya tiga huruf. Kita dah sebut semalam. Okey, saya ulang sedikit saja. Jadi kalau kita baca huruf mat seperti contoh alif. Eh, waqala ataupun ya. Eh, waqila ataupun waw. Eh, waqumu. Maka di situlah keluarnya tiga huruf uh, mat. Okey, iaitu di rongga. Al-Jawfiyah ya okay, lidah kita akan jadi begitulah berada kalau alif dia lebih rendah ia akan jadi tinggi sikit wow akan terbuka setengah daripada rongga rongga uh, Al Jawfi ini eh okey uh, yang kedua iaitu uh, makraj khas yang kedua iaitu uh, makraj amnya uh, halqi ya eh. kita kena ingat balik apa yang kita sebut tadi so daripada lima tu dia pecah lagi kepada kepada 17, belas eh uh, Makhraj khas yang kedua Iaitu di bahagian uh, Al-Halqi Di bahagian tekak Keluarnya huruf Alif dan Hamzah eh, Alif dan Hamzah Hamzah dan ha. ha Hamzah dan Ha eh Tengok dekat situ Hamzah dan Ha uh, Apa ni uh, Berada di Di bahagian bawah okay, Jadi saya dah sebut semalam uh, Tidak ada makhraj uh, Yang berada di dada eh Jadi kalau baca Ha Ah Ih Uh Eh Qul uh, hu Qul hu eh, Itu ha Hu Bukan ha yeah. Al ha Al ha Kumutakasur Al ha Bukan al ha uh, Dia bunyi pun dah akan berbeza Maknanya Tidak terlalu keras Lah ha ni Tidak terlalu keras Kadang-kadang eh. uh, kita ni Terlalu tekan sangat Tekan sangat Akhirnya menyebabkan uh, Bacaan tu sebenarnya mudah Jadi susah uh, Jadi susah Ha tu terlalu berat uh, Dia ringan saja. Ha ya? Yeah ah kita matikan ha ah ya u i maka itu bunyi ha di mana kita rasa keluarnya itu itulah tempat keluarnya uh, makhraj ha okey yang secara khususnya ha ni kalau kita boleh sebut yang lebih khusus ha ni keluarnya di bahagian uh, apa ni uh, di kawasan uh, berada di pangkal uh, di pangkal, uh, pangkal halkom. eh di pangkal halkom. lah uh, itu ha okey dan juga a uh, a uh ah ha, ha, eh Sebab tu kalau kita baca hamzah uh, ni hati-hati supaya tidak naik lebih daripada tempat dia okay? kerana yang kedua di bahagian tengah halkum uh, yang kedua iaitu ain dan ha ni juga kita sebut semalam ain dan ha huruf yang keluarnya di uh, di tempat yang kedua di kawasan halkum iaitu di tengah ah uh, eh iaitu ain dan ha contoh kita baca qul a'udzu birabbin nas Qul a'u qul a'u. Ha, jadi hamzah a bawah, ain tu tengah. Ha, jadi kena hati-hati supaya tidak tidak orang kata bergabung. Qul a'u. Ha, kadang-kadang berlaku macam tu. Qul a'u. Ha, dua-dua jadi makhraj tengah halqum. Ha, okay. Atau dua-dua jadi makhraj pangkal. Qul a'udzu. Ha tu salah. Eh, mesti kena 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 tengok betul-betul hamzah di mana Ain di mana Kemudian kita latih lah Kita latih lah supaya Sebutan tadi dia Fasih Dia mahir Kul Kul A Bawah dulu Kul A Ain di Di tengah Begitu juga huruf Ha Ha ni Ha ni. ni juga huruf yang kritikal ni Ha ni huruf yang Susah Apa ni Para pembaca ni Dia nak dapat Tempat ataupun Makhraj di tengah halkum ini Eh Aa, barangkali ialah kita ni tekak orang Melayu kan jadi dia nak buka tu susah. Aa, dia kena latih lah. Eh, kena latih untuk buka kawasan Halkom ni. Eh. Aa, selalu kadang orang tanya macam mana nak latih. Aa, kita Kalau kalau para-para kori orang-orang terlibat dengan tilawatul Quran ni Taranum ni mereka ada latihan dia lah. Aa, saya tak terlibat lah dengan Taranum tapi guru-guru eh, kita, para ustaz-ustazah kita yang terlibat dengan Taranum cuba tanya mereka mereka ada latihan khusus nak jaga uh, supaya halkom itu kawasan keluarnya huruf itu tidak sempit ha uh, eh, dengan amalan-amalan latihan-latihan mereka lah dari segi pemakanan juga uh, memainkan peranan eh uh, dari segi lontaran suara jadi uh, semuanya berkait rapat dia nak keluarkan makhraj tu sebutan tu biar biar cantik jadi ha ni dia orang Melayu kita panggil ha pedas ha uh, ni ha pedas yang orang panggil ni eh uh, ha pedas itu istilah orang Melayu je Orang Arab tak ada sebut Ha pedas ni eh Sebab orang Melayu ni Makanan dia pedas-pedas kot Barangkali jadi ha pedas Ada sambal belacannya Ada tempoyaknya kan Jadi pedas eh Jadi ha ni Dia keluar ni Bertengah halkum ini, Ha ni ha ni eh Kita baca contohnya uh, Bismillahirrahmanirrahim ha, ha pedas tu Bismillahirrahmanirrahim Ha yang dipanggil sebagai ha uh, ha maftuha dipanggil eh. Ha terbuka. Ini ha, ni keluarnya di tengah halqum ni. Ha, bukan di dada. Al bismillahirrah. Ha salah tu. Bismillahirrah. Ha dia bunyi bunyi angin ha pedas tu eh. Ha ni dipanggil sebagai makhraj tengah halqum di tengah atas sedikit daripada hamzah dan dan ha okey. Ha, bersama dengan ain juga. Uh, kebiasaannya kadang-kadang uh, Kalau orang satu orang tu Dia ada masalah sebutan huruf Ain uh, So barangkali dia akan jadi Ada masalah juga nak sebut Ha uh, Begitu eh Ataupun tukar Dia ada masalah nak sebut Ha Kadang-kadang Ain tu mesti dia akan jadi masalah uh, Dia bunyi terlalu keras Ainnya kan uh, Dia Ain ni dia ada sifat-sifatnya Yang menyebabkan dia lembut uh, Dia menyebabkan dia tidak tertutup uh, Jadi Eh uh, sebutannya ain sebutannya a okey ha pun sama sebutannya ha buka ya yeah, bukan he ha uh, bukan he bukan bukan uh, bukan ha, ha. dia dada tapi ha. ha ini kena kena diperalkui oleh guru kita boleh ditasehkan boleh di, di dijumpa baca dengan guru guru akan betulkan sebutan ha kita eh ha ni ha pedas Alhamdulillah tu ha Alhamdulillah nah halqum boleh eh yang yang ketiga rain dan kha ini berada di kawasan hujung halqum ha, okay. hujung halqum okey hujung halqum ni bermakna dia atas kalilah lah dia atas kali, okey dan bila kita sebut ghain dan kha ini kedudukan lidah kita akan terangkat sedikit kepada kawasan kawasan apa ni pangkal lidah ni pangkal lidah ni akan terangkat sedikit menyebut huruf ghain dan kha okey ghain dan kha gh gh eh. kha itu sebutan bagi huruf ghain dan kha okey dia atas lagi daripada ain dan ha okey Ha, jadi tempat masing-masing ada tempat tinggalnya. Masing-masing ada tempat tempat tinggal mereka. Jadi jangan jangan supaya uh, dia dia jadi kh. Ha dia jadi kh. Al bismillahirrahmanirrahim. Ha dia jadi kh. Okey. Sedangkan Tuhar. Bismillahirrah. Bismillahirrahmanirrahim ha, Dia mesti macam tu Bukan Bismillahirrahmanirrahim ha, Bukan Khaw ha, Jadi itu kenapa menjadi macam tu Disebabkan salahnya Makhraj huruf Salahnya kita Kita letakkan kedudukan uh, Apa ni uh, huruf pada Pada tempat ha, Jadi kha dan Rin atas ha, Hujung halkum ha, Dan lidah Pangkal lidah akan akan uh, rapat sedikit ke kawasan uh, tekak halkom kita menandakan itulah huruf ghain dan kha okey uh, dia senang je nak dapati nak tengok macam mana keluar huruf tu matikan huruf AR eh, AR akh okey AR AR okey ghain uh, begitu juga kha akh okey uh, ustaz Jadi, maaf uh, ya ghain dan kha ya yeah. yeah. uh, gambar ustaz dah hilang <laughs> suara ada suara. Suara ada. Ah uh, suara ada, gambar hilang. Uh -uh. Slide ni hilang ke? Uh, slide ada. Cuma tak nampak oh, gambar muka, tak ada. Ah, uh, yes. Oh, Oh macam saya, tu Saya kan? saya oh, tak pasti saya yang nampak lain nampak tapi saya. rasanya Kak Syida pun kata ha, betul, uh, betul betul nama ustaz tak ada. Tak oh, nampak eh. Okey, uh. kalau tidak tak apalah kita hari ni kita mendengar uh, aja. Ha <laughs> <tak laughs> maybe, maybe, maybe uh. ni. Ha uh. uh, eh. Okey, ustaz uh, apa ni uh, continue baliklah tak apa. It's okay. Okey. Uh, tapi saya nampak diri saya sendiri kan. <laughs> uh, saya tak okay. nampak. Saya tak tahu orang lain tak nampak eh. Uh, tak apalah. Okey, tak apa tak, saya... tak apa. Okey okey okey. Baik. Eh uh, dan kha ialah huruf yang keluar di kawasan uh, yang saya sebut tadilah di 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 hujung halqom eh hujung halqom. Okey. Uh, sambungan kepada slide seterusnya ataupun uh, kepada seterusnya iaitu huruf oh saya punya internet connection is unstable dia tulis. Ah uh, Barangkali tu sebabnya saya punya uh, ni tak ada eh uh, Mungkin kot tak kuat Okay Tapi slide ada eh Ada Ustaz Tak apa Ustaz boleh je Okay Saya uh, ada technical problem sikit Okay uh, Slide ada Puan Fazina, eh ada ustaz. Okey baik. Seterusnya bagi makhraj uh, halqiyah, makhraj am halqiyah tapi makhraj khasnya antaranya yang pertama uh, ini eh, eh halqiyah pula dah. Alisan. Al ah uh, ni alisan al eh. Kita nak masuk uh, yang ketiga, makhraj khas yang seterusnya iaitu di bahagian lidah. Uh, ini kita dah sebutkan uh, ada lebih kurang ada 10 eh uh, maafkan saya ada 18 huruf eh. Ini yang paling banyak lidah ni okey cuba tengok uh, pada makhraj khas bagi huruf qaf dan kaf okey ini di bahagian uh, di bahagian lidah okey uh, makhraj amnya makhraj lidah makhraj amnya bahagian lidah keluarnya huruf yang pertama kita ambil sekali di kawasan uh, pangkal lidah uh, pangkal lidah ni tengok ni ni qaf qaf ni dia akan lidah pangkal lidah kita akan naik uh, menyentuh langit-langit di sebelah atas q okey dia akan pergi daripada bawah Naik ke atas Sikit-sikit eh, Daripada halqum Dia naik sikit-sikit Sampailah di akhir nanti Di kawasan uh, Di kawasan apa ni Kawasan uh, Kawasan nilah lah Kawasan uh, Bibir Asyafatan uh, Tak nampak eh Saya punya uh, video ha, Dah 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 keluar dah gambar Oh ada dah oh, Okay, okay, ada, ada, okay. Baik ada. Dah dah nampak dah okay, nampak, eh. Alhamdulillah <laughs> Okey, qaf dan kaf. Tengok q, q, aq. Ah tu sebut. Aq. Ha, eh. kita akan rasa pangkal lidah kita akan kena langit-langit di atas. Q. Q, okey. Jadi jangan baca q. Ha, tu salah eh. Nanti bila kita belajar sifat huruf, kita akan tahu kenapa dia tak baca macam tu. Jadi sebutan macam mana qaf ni macam ni. Q. Ha, tengok mulut saya eh. Ko. Kena dekat dengan kamera lagi. Tak perlulah eh. Q. Ha, macam tu. Bukan q bukan qo eh ha. ya kita, contohnya contoh eh kita baca surah al-falak saya ambil contoh surah-surah yang mudahlah eh kita baca qul a'udzu Rabbil falaq ah begitu eh falaq <Sessizeksi> tu qaf ada qalqalah kol tu kalau baca falaq <Sessizeksi> ha, ah tu tak betul eh kita baca qul ah qul tu kena muncung sikit sebab dia bay depan qaf <Sessizeksi> Qul kalau mati alqa ha falaqa -al bukan falau tidak falaqa ha, lidah pangkal lidah akan terkena pada langit-langit di sebelah atas qa qa kan ha okey kemudian yang kedua huruf yang keluar di pangkal lidah ni iaitu kaf ha okey kaf dia dekat dengan qaf ha okey dan ramai orang kadang-kadang bertukar qaf dengan kaf ni kan ha dia jadi dia jadi uh, sama cough dan kaf. Kaf ni dia lebih lebih depan lagi, okey. Kedudukan dia akan jadi kita akan bayangkan daripada bawah sampai ke keluar kesyafatan eh. Daripada atas cough pangkal lidah naik, kemudian kaf ni dia ke depan sedikit daripada cough. Okey. Kaf, qa dan kedudukan bagi lidah bagi kaf ni uh, dia lebih lebih tertutup daripada qaf. Qaf uh, tu dia Uh, dia dia hujung pangkal lidah. Kaf ni dia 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 apa ni dia dia lebih bawah lagi. Pangkal lidah tu lebih lebih bawah lagi nak ke depan lagi. Eh, kaf ha, dipanggil sebagai huruf. Kaf. Ak ha, itu sebut kaf. Ik uk ha, ka ka eh. Maliki Maliki yaumiddin Maliki bukan Maliki ah ha, tu, tu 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 kaf. Maliki, maliki. Akiki, ha, ki, ki. Okay. Ha, itu ka, ak. Ha, okay. Pangkal lidah. Ha, tapi dia lebih ke depan sedikit. Lebih ke bawah sedikit. Seperti dalam gambar aja, Okay. Okay. Itu dua huruf yang pertama uh, pada makhraj lisan. Okay. Okay. Kemudian yang ketiga, uh, okey ha ni slide ni di, saya tunjukkan tentang pembahagian lidah. Ha ni eh. Ha ni di pembahagian lidah. Tengok eh. Ni pangkal lidah, ha, uh, ni tengah lidah, ni tepi lidah, ni hujung lidah. Ha, okeylah. Ni ni macam ni, ni nak tunjuklah kan pasal nak tunjuk lidah sendiri susah tak nampak tunjuk gambar lah. Pangkal lidah ni maknanya di belakang. Okey. Ha uh, di sinilah tempatnya huruf qaf tadi tu, pangkal lidah tu. Okey kalau kaf ke depan sedikit Kemudian, uh, tengah lidah. Ha, tengah lidah kat sini. Okey. Tepi uh, dan hujung. Jadi, semua kedudukan lidah tu, dia ada tempat keluarnya huruf. Eh, yang kita akan tengok lepas ni. Okey. Baik. Uh, terus kepada huruf seterusnya, iaitu uh, huruf jim, shin dan ya. Ha, Okey. Jim, shin dan ya. Tiga huruf ni, jim, shin dan ya ini. Uh, berada di mana? Di kawasan lidah. Okay, makhraj am dia di lidah. Masih lagi di lidah. Uh, tetapi makhraj khasnya di tengah lidah. Tadi di pangkal lidah. Ini di tengah lidah. Uh, okay, ini masih lagi kita di kawasan lidah. Okay, uh, kalau kita kita ada uh, catatan tulis sedikit. Di kawasan tadi pangkal lidah. Ini di tengah lidah. Okay. Tengah lidah ni keluarnya tiga huruf. Iaitu jim, shin dan ya. Okay. Jim, Shin dan Dan Ya. Okay. Tengok Jim. Kedudukan lidah Bagi Jim. Dia Mestilah uh, Tengah lidah kita itu akan Akan ber, bersentuhan Dengan langit-langit. Okay Ja. Kita sebut Ja. Ji ja. Ju. Matikan Aj. Ije Okay. Uje. Itu Ja. Ja. Jim. Okay Ja. Ja. Ni mudah ya lah sebab jim ni dia seperti macam huruf kita, huruf J lah. Senang lah. Bila kena ada dengan huruf konsonant, kena dengan huruf bahasa Melayu ni, huruf-huruf kita ni, maka lebih mudah. Jim. Okay? Dan antara sifat jim ni dia ada kol-kolah lah. Kalau kita baca, aj, ada lantunan. Ij. Eh? Uj. Itu ja, ja, ja. Okay? Senang saja jim ni, lidah, tengah lidah akan terangkat, kena kepada kepada lelangit eh. Okey, ja. Ha, wa idza ja ha, fa idza ja -a ajaluhum ajim ha, eh. Fa idza ja -a ajaluhum itu mudah jim. Okey, kita baca senang saja jim eh. Okey. Kemudian yang kedua huruf yang berada di tengah lidah shin. Ha, shin eh. Ha, ni semua tempat keluar yang sama ni di tengah lidah. Shin. shin sama juga. Di tengah lidah. Shin. Tetapi tidaklah uh, sekuat bagi macam jim. Ha, uh, eh? Sekuat macam huruf jim dari segi uh, sentuhan pada langit-langit tu. Seperti mana gambar raja ni. Tengok. Shin. Uh, shin. Ya. Yeah. Okey. Uh, kemudian yang ketiga huruf ya. Ya juga di tengah lidah. Ha, uh, dari tiga-tiga ni semua makhraj khusus dia. Makhraj khas di tengah lidah. Shin kita baca, matikan. Ash. Ash. kan? Ash. okay. sifat dia mesti ada atafashi. Berhamburan. Sh. Ash. itu Shin. Okay. Begitu juga Ya. jadi Ya ni dia tidaklah seperti kedudukan lidah tak seperti Shin. Shin ni lebih lebih dipanggil uh, kedudukan lidah kita lebih lebar. Ash. Tapi Ya, Ya ia ya, hanya di tengah lidah tu akan terangkat sedikit ya ha, te tapi tidaklah tidaklah sekuat jim ha itu ya eh ai kita baca ai okey contohnya baca fatihah ia -ya, ia -ya. ha, jadi sebutan ya itu lebih lembut daripada shin dan lebih uh, lembut daripada jim ia -ya. ha itu ya ya eh ha okey dan eh? makhraj khas bagi uh, huruf jim shin dan ya itu di tengah lidah. Okey. Terus kepada uh, seterusnya uh, ini bagi uh, apa ni huruf yang seterusnya ni dia berada di apa ni bahagian lidah bermula daripada uh, tepi dan hujung eh. Okey, cuba tengok. Uh, yang pertamanya huruf lam. Uh, huruf lam ni huruf lam ialah huruf yang keluarnya di kawasan uh, lebih ku, hujung lidah. Ah ha, tengok hujung lidah eh. Lam ni lam ni huruf yang keluar di uh, di kawasan hujung lidah, di tepi ke hujung. Ha, tepi hingga hujung lidah. Ha, tepi tadi kita tengok gambar rajah lidah tadi kan. Tepi sehingga ke hujung lidah. Okey. Jadi bila mana kita kita Uh, apa ni baca lam", lam lam maka kita akan dapati lam ni berada di tepi dan hujung lidah al al, al" ha -ha", alham", alham alham ha, -ha" okey begitu alham alhamdu ha, ha oh tak nampak eh saya ada nampak ke uh, tak nampak gambar saya ke kalau ikut saya okey tak semua ada masalah. Je lah, okay, okay. Semua, semua jelas ustaz. Semua jelas. Ah yeah. that means uh, puan Anuron. Uh, Anuron. okey okey ah, okay, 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 okay baik baik. Sebab ada saya baca, baca, baca. mesej ada yang tak nampak tu ya saya risau tu. Ah tak apalah bagi tahu kalau ada apa-apa okay, okay, eh. Okey. No uh, apa ni uh, lam kita baca al al ha, nampak lidah kita akan jadi ter, ter, tergulung sedikit uh, kemudian dia akan menyentuh di bahagian langit-langit di sebelah atas ni eh. al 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 okey. itu bagi huruf bagi huruf huruf lam. Okey al al. Okey kita baca uh, apa ni uh, Fatihah alhamdulillah al alham. Ah ha, dia bukan tengah lidah. Bukan bukan al al. Ha peliklah bunyi tu al ha, macam orang India Pakistan kan. Al Allah Allah Allah. Awak reti macam tu kan? Orang India Pakistan kan dia azan pun bunyi macam tu. Allah Allah. Ah ha, tu salah tu eh. Dia A, al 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 Allah Allah. Ha, begitu. Alha alha ha, lam lam eh. Ha, kalau kita baca alif lam qamariyah maka kena jelaskan lam al al, al. begitu eh. Okey. Terus kepada um, apa ni uh, huruf yang seterusnya iaitu huruf Uh, nun ha, huruf nun ni huruf yang keluarnya di kawasan lidah juga okey berada di hujung lidah juga seperti mana lam ha, tapi lam ni dia lebih kepada kawasan tepi eh la la tapi nun ni dia lebih kepada hujung ha, hujung lidah dia bersentuh pada gusi di sebelah atas ha itu huruf nun okey ha hujung lidah kena pada gusi di sebelah atas nun nun eh an an ha okey an ha itu dipanggil huruf nun okey ha kita baca suara, baca kita baca qul a'udzu bi rabbin bin ha hujung lidah akan kena pada gusi di sebelah ha, atas nun an in un okey ha begitu je juga, begitu jugalah keluarnya bunyi tanwin ha tanwin ni adalah daripada huruf nun sebab tu bila kita belajar tentang hukum-hukum nun mati, maka dia tak boleh lari daripada hukum tanwin. Eh? Sebab dalam tanwin itu ada nun. Okay? Ha, ini nun. Kemudian yang seterusnya adalah huruf ra. Ha, ra, eh. ra ni dalam dalam slide ni, dalam gambar rajah ni, ada dua saya buat. Dekat, dekat situ ada dua. Bukan saya buat ni ambil daripada Google. Tapi bagus dia buat. Eh. Ra ni ada tarqiq dan ada tafkhim. Ha, betullah betul lah. Memang lah. Ra ni ada ada tarqiq, ada tafkhim. Apa tarqiq, tafkhim ni? Tarqiq ni nipis. Eh? Tafkhim tu tebal istilah dia. Eh? Tarqiq, nipis, tafkhim tebal. Okey. Jadi kalau baca ra yang tarqiq, ra yang nipis, kedudukan lidah dia ah ha, seperti lebih kurang gambar rajah ni lah. Eh? Ha, iaitu kedudukan ra itu, uh, dia hujung lidah. Ra ni dia hujung lidah akan bersentuh pada uh, pada langit-langit atau pada kaki langit-langit. Maknanya Uh, pada pada uh, pada kaki langit di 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 kawasan berdekatan dengan gigi za za uh, eh jadi kalau ra yang nipis uh, contohnya kita baca uh, uh, fir fir ah um. uh, contohnya ra yang nipis uh, ni kita belajarlah kalau kita baca nanti ra macam mana ra nipis macam mana keadaan ra tu yang tebal uh, insyaallah kita akan belajar cuma ra yang nipis ni keadaan lidah kita akan lebih terbuka uh, ra eh fir fir uh, eh mir Contohnya eh kalau ra yang tebal ha, kedudukan lidah kita cuba tengok dalam gambar rajah tu akan lebih lebih penuh eh ra. Contohnya kita baca mar mar yam ha, yam ra tu kedudukannya apa ni lidahnya akan lebih terangkat akan lebih memenuhi ruang mulut sebab ra itu dalam keadaan ra yang te, tebal atau tafkhim. Ha, ini kita akan belajar nanti Uh, apakah macam manakah hukum-hukum raw yang tebal, raw yang nipis eh. Okey. Uh, selain daripada uh, ra lam uh, lam nun dan ra ini uh, ada satu huruf lagi yang keluarnya di kawasan tepi lidah. Ha, tadi, ini di kawasan hujung lidah eh. Tadi jim shin dan ya ialah huruf yang keluar di tengah lidah. Okey. Ada satu huruf lagi yang keluarnya di tepi lidah. Ha, okey. Yang tak ada dalam slide ini iaitu huruf dot. Ha, eh. Tengok gambar rajah ni pembahagian lidah pangkal lidah tadi dah tengah lidah dah hujung lidah dah tepi lidah. Tepi lidah ini ialah satu huruf iaitu huruf ba, ha, ba eh. Huruf ba ni huruf yang keluarnya uh, di kawasan tepi, Okay. Bila kita baca ba, pastikan ah ha, pastikan eh pastikan ba kita itu berada di tepi. Ha, tepi eh sama ada tepi tu kiri atau kanan terpulang pada pada keselesaan masing-masing. cuma yang paling betul, yang paling falsih, bot ni di sebelah kiri kata Nabi SAW kan. Ha, Nabi, akulah yang paling falsih pada menyebut bot. Maka Nabi baca bot tu kiri. Okay? jadi kita baca contohnya. Uh, Ghairil uh, maghbu. Ah, Ghairil ha, maghbu. Ah, di sebelah kiri lah. Ah, di kiri eh. Kalau kita nak baca kanan pun boleh. Ghairil maghdu. boleh juga. Okay. Jadi tandanya, tanda ataupun alamat keluarnya huruf dot di sebelah tepi, di sebelah tepi lidah ni, so, seolah pipi kita ni akan kembung sedikit. Ha? Akan kembung sedikit. Bo, bo. Ha, akan nampak seperti macam ada angin lah. Ha? Bo. Eh? Bo walabbo, Bo Ha, eh? Nampak? Bo. Okay. Ah ha, ini perlu pada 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 latihan lah, pada kemahiran. Jadi kalau kita baca do tu ke depan, ha, do ke depan eh. Wairil magbu. Ha, nampak. Waladdo waladdo ah ha, ke depan. Ha, maka sebenarnya kita salah dari segi mah makhraj. Ha, tempat keluar tu mesti di tepi, tepi lidah. Eh, hanya satu huruf yang keluar di tepi lidah, okey lebih detail lagi kalau kita sebut makhraj ba ni di tepi lidah ya dia akan bersentuh pada geraham kiri atau kanan lah dia bersentuh pada gerahan kiri atau kanan jadi tepi lidah tengok kat gambar rajah ni tepi lidah yang hijau tu eh yang hijau tu tepi lidah ba okey bukan letak hujung lidah ke tepi bukan tapi tepi lidah di uh, disentuh pada geraham pada gigi geraham kita eh sebelah kiri kalau sebelah kanan, kanan lah Waladda. Ha, ah ini perlu kepada kemahiran latihan dan perlu kepada uh, apa ni uh, pentasihan ataupun pembetulan pendengaran uh, oleh guru lah. Untuk kita dapat sebutan dengan fasih pada bot. Okey. Ah ha, jadi kita nak sebut tu biar sebut biar, biar betul lah. Biar tepat lah. Bot. Ah ha, ini pun huruf yang kritikal ni. Yang menjadi masalah ramai daripada pembaca. Eh. Uh, bot ni antara yang paling susah jugalah Bot ni nak sebut Okay, okay. Uh, itu sebutan bagi makhraj huruf bot yang khas eh. Tepi lidah Tepi ya eh, ingat eh. Tepi kat mana kawasan hijau ni uh, Kawasan hijau ni Okay Okay uh, Itu bagi kawasan uh, lidah di tepi Okay Semu Kemudian uh, seterusnya Makhraj khas yang seterusnya Masih lagi Masih lagi pada pada makhraj apa ni makhraj am dia masih lagi kawasan lidah ah masyaallah tapi tapi dia berada di kawasan ta dal ta ni ha, Allah kau apa jam oh dia memang dah nak habis ni menjadi gelap balik info laptop saya ni nampaknya saya saya kena kena beli laptop barulah puan Fazlina eh qad dal danta ha tak apalah baki lebih kurang lagi, lagi baru minit lagi ni saya tak perlulah uh, restart balik saya andaikan nampak lah eh qad dal danta ni uh, tiga huruf ni dia keluarnya di kawasan uh, hujung lidah dia bersentuh pada gigi di kawasan atas ha dal danta eh uh, dia kawasan di kawasan apa ni uh, pada pada gigi dekat atas ni di belakang dia kawasan perut gigi ataupun kawasan apa pangkal gigi ha nak describe tu susah juga sebab secara khas ni sebab tu kalau kata nak belajar betul-betul makhraj nak tengok betul, betul dia orang kata kena kena melalui ilmu per pergigian ha sebab nak tengok detail kan Uh, tapi sebenarnya tak perlulah ah uh, sebab kita makhraj huruf ni bukan hanya semata-mata kita kita belajar dari segi makhraj uh, khas tu secara secara teori tapi sebenarnya apa yang lebih penting dari segi sebutan itu okey dari segi sebutan tu mesti lebih lebih, lebih uh, betul uh, eh uh, teori kita boleh belajar tapi yang paling penting ialah dari segi uh, sebutan itu yang didengar oleh guru guru kata betul ke tidak betul ah uh, begitu eh itu bagi bagi sebutan huruf ni makhraj huruf ni eh ha jadi uh, ta dal dan ta ni keluarnya uh, di hujung ni dah bersentuh pada gigi di atas ha eh ha, di kawasan pangkal gigilah bermula nak gigi tumbuh tu kan ha da, eh uh, da da ta dan juga ta ha okey ta da dan juga ta okey Cuma yang membezakan tiga huruf yang sama keluar ni Sama makhraj ni Dia adalah dari segi sifat dia Sifat dia Sebab tu setiap huruf ni dia tak boleh lari daripada makhraj dan sifat Makhraj dan si, sifat Jadi sifat bagi huruf to ni dia huruf yang tinggi Maka kedudukan kedudukan lidah dia tak sama macam kita sebut dal dan to To dia lebih terangkat lidah kita Ataupun lidah kita akan jadi terangkat Disebabkan sifat dia yang yang tebal atau yang tinggi to to eh da pula da huruf yang rendah begitu juga ta jadi kedudukan lidah kita akan akan rendah berada di bawah ha, sebab itu, kita jangan tertukar baca ta jadi to okey ah ha, jadi ta jadi akan membezakan setiap huruf pada sifat dia okey to dal dan ta okey um, seterusnya Ha, seterus ni macam mana ni? Saya nak tengok ni. Sebab saya tak nampak okay, tak apa lah uh, Okey, tak apa. ustaz uh, scroll ke bawah eh? Okey, nanti saya. Ah, dan uh, saya akan beritahu sampai dah ke belum. <laughs> Okey. lagi sikit. Lagi sikit Okay Okey, ni ni tak pernah macam ni ni eh. Okey, lagi sikit. Lagi sikit. Okey, dah. Okey. Okey, apa keluar kat situ? Ah, <laughs> uh, sod sin dan zai. Okey, sod zin dan Zai Eh, side. Uh, sod Sin dan zai Okey okay, eh? Sod zai dan si Atau sod sin dan zai ini Huruf yang keluarnya uh, Masih lagi di kawasan lidah Kita masih lagi membicarakan pada huruf-huruf uh, Di makhraj amnya yeah, Makhraj lisan atau lidah uh, Hujung lidah Dia akan bersentuhan Pada <coughs> Kawasan uh, Apa ni Kawasan gigi di bawah ha. Hujung lidah Ha tadi kalau huruf ta dal ta dal dan ta hujung lidah di gigi atas eh belakang gigi atas di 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 pangkal gigi atas ha eh? kalau so zai dan sin hujung lidah itu akan berada di bawah ha eh di bawah hujung lidah akan bersentuhan pada uh, gigi di bahagian bawah eh jadi kita baca macam mana fa uh, so, ha begitu eh So saya tak tahulah tuan-tuan nampak ke saya tidak sebab saya hanya tengok laptop ni hanya uh, seperti yalah nampak macam ustaz. Orang. Okay, eh. Saya saya cuba tunjuklah eh. Saw so, ah, nampak eh? Saw. So, ah. so, eh. Lid, hujung ni dah ditolak di kawasan gigi bawah. So ah, begitu. Okey. Zai pula za. Za. Okey. Kalau sin pula sa. Ha. Kalau Okay, senang uh, kalau kita matikan cuba matikan huruf sad so, letak satu huruf yang berbaris di atas contohnya hamzah eh af faham begitu zai pula az eh sin pula as ha gitu eh ah ha, itu kedudukan bagi huruf uh, So. zai dan uh, uh, dan sin ha, eh kita baca bismillah bismillah Sin. bis ha, kedudukannya hujung lidah berada di gigi di sebelah bawah bersentuh pada gigi di bawah okey So, contoh kita baca ihdinas sira ihdinas ih sira ah ha, nampak ke tak nampak eh ihdinas sira ah ha, begitu sort okey jadi sebenarnya uh, kalau kita baca sort tu baca kembung ah uh, pipi kita ada orang baca ihdinas sira ihdinas ah ha, bila kembung ni sebenarnya dia akan jadi makhraj uh, tepi lidah ha salah eh Sebenarnya bukan tepi ni dah tapi di hujung ni dah bersentuh pada gigi bawah. Sot eh. In <Sing> nasra ihdin nasra. Ah contohlah sot eh. Okey begitu bagi huruf sot. Dan juga zai Zai ni juga berada di bawah eh. Ah idhazzulzila azaniatuwazani. Okey. Jelas eh. Ah in sekali lagi saya sebut kita mesti uh, bertalaki dengan guru bagi guru dengar dan tengok se dengar sebutan huruf kita supaya uh, betul atau tidak eh sebutannya okey ah okey seterusnya bagi huruf za uh, uh, seterusnya seterusnya ke bawah hai puan eh fazlina eh sorry ustaz ah uh, okey op oh oh, oh okey <laughs> dia kalau kat saya ni dia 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 bling bling maknanya kadang-kadang ada ha sekejap lama tu gelap lepas tu sekejap balik dia ada so oh. ini ini tak tahulah eh ah oh, tak sure Apalah. kenapa apa tak ada masalah za hmm. zal dan tha kan betul tak betul ustaz okey ini huruf yang keluarnya di hujung lidah okey hujung lidah masih lagi di hujung lidah keluarnya di mana dia akan bersentuh pada pada uh, gigi kita di atas tapi di hujung gigi ha, hujung gigi tadi kalau atas tadi yang kita belajar tadi atas, atas tadi dia berada di di di, di apa di pangkal gigi di di perut gigi ha, maknanya di kawasan gigi start nak tumbuh tu ini di hujung gigi ha, lidah bersentuh pada hujung gigi di sebelah atas ha, bukan hujung gigi bawah hujung gigi atas ha, ini keluarnya tiga huruf za wa fal dan ee, zal ha tiga huruf eh va va zal dan dan juga sa ha okey kita baca za azza ya uh, ha, ini, ini saja, eh? uh, sadaqallahul azim contoh bukan habis lagi ni ni contoh je eh sadaqallahul azim za nampak tu hujung lidah di di di, di uh, diletakkan di gigi uh, di hujung gigi bahagian atas za okey ha okey zal pun begitu zal okey begitu juga tha tapi kedudukan lidah berbeza ha, tengok lidah eh ha. gambar rajah lidah kat situ kalau wa ah ha, tu dia akan akan apa ni uh, lidah kita akan terangkat ha, sebab sifat dia sifat yang uh, yang tinggi bagi huruf rod maka kita punya lidah akan terangkat wa wa begitu kan kalau zal pula jangan angkat lidah za za tak boleh baca wa wa ha, tak boleh mesti kalau zal mesti lidah kita akan rendah bawah sebab huruf sifat ni sifat yang rendah za za tapi kedudukan lidah tetap sama begitu juga sa ha? ha itu membezakan antara tiga huruf yang sama makhraj ni okey sedikit lagi kita nak ambilkan makhraj kha ni mana ni bawah lagi ke sorry sir. sorry sorry a okey a huruf seterusnya patutnya fa waw mimba ba yeah, kan yeah, syafatain Okay okey uh, betul. betul makhraj khas seterusnya iaitu fa waw uh, fa Uh, apa tadi waw ba dan mim lah kok eh sebab dulu, huruf... ha? dulu? Dulu. Uh -uh. Fa, wow, mim dulu ba okay. wow, mim dulu mim dulu aa fa waw mim ba okey fa waw mim ba eh okey jadi keempat-empat huruf ini keluarnya di kawasan a uh, uh, makhraj yang seterusnya iaitu a uh, makhraj uh, asyafatan okey uh, tak dza sa tadi sebelum ni itu dah habis lah makhraj lisan eh lidah maknanya ada 18 huruf kat situ sampai dza fa dan zal tadi itu berakhirlah makhraj khas bagi lidah okey sekarang kita nak masuk makhraj khas yang seterusnya di kawasan dua bibir ha, makhraj amnya di dua bibir nak tengok kat mana makhraj khas dia tempat keluar yang lebih detail yang pertama apa fa eh? betul ustaz okey fa ni huruf yang keluarnya di uh, di hujung gigi ha dia bersentuh pada perut bibir ha eh ha? fi batni syafa di perut bibir di bawah fa fa okey af af if kan uf maknanya gigi kita akan tersentuh pada pada tengah bibir atau perut bibir dia sebut ha, eh? fa fa macam itu sebut f lah senang saja eh? f fa jadi jangan baca pa pa tak ada eh pa tak boleh baca pa ada orang baca pa tak boleh eh fa fa ya yeah? itu fa Qul a'udhu bi rabbil fa falaq bukan falaq ha mesti fa falaq okey fa af okey maknanya kawasan bibirnya di tengah kemudian waw waw ini huruf uh, waw mim dan ba atau waw ba dan mim ni dia dua bibir kita okey dua bibir ini uh, maknanya kita perlu baca dengan uh, dengan uh, bersentuhan bibir ha, eh, dua bibir contohnya waw uh, ha bukan bersentuhan maksudnya pergerakan tu mesti melibatkan dua bibir. Kalau wow ni dia kena muncung sikit. Ha, eh? dia tak boleh rapat sangat. Wow, mesti ada keluar sedikit angin ataupun ruang. Wow, eh? Kalau mim perlu rapatkan dan ba perlu rapatkan. Ha, eh? ha, begitulah bagi kedudukan huruf uh, as asyafatan atau dua bibir eh. Ha, jadi kita macam mim am am im mim ab ba ab. Okey. Ha, dan juga huruf Uh, wow au au ha, mesti muncung ha, wow ni mesti kena bibir kena muncung ya eh? ha, bagi wow au okay. ab am ha itu bagi tiga huruf uh, yang berada di bibir kalau fa pula dia tak dia melibatkan hanya gigi atas bersentuh pada perut bibir fa okay. dan yang terakhir yang terakhirlah masa kita pun dah lebih dah ni eh yang terakhir sekali ialah ah uh, makhraj yang terakhir apa ni mana ada tak ni Okay, ah uh, lagi sikit ustaz lagi sikit eh? <laughs> dahsyat ni ada ada pembantu yang tolong ada <laughs> dah okey ah okay. uh, uh, lagi sikit uh, sebab nampak halfway mim dengan nun okay. tu sorry eh ya. uh, ini memandu secara gelap ada ada co-pilot yang tolong bagi tahu arah dah ke ah uh, uh, boleh lah ustaz tak apalah uh, dua ustaz huruf itu. aja kan ah uh, nun dengan mim kan ah uh, nun dan mim okey Khayshum ini dipanggil rongga khayshum ataupun makhraj yang seterusnya yang terakhir ni makhraj khas yang terakhir iaitu di Kawasan hidung khayshum atau ghunnah. Ha ini di sinilah keluarnya bagi huruf nun dan mim iaitu dengung. Okey. Ha nun dan mim ni dua huruf ni dia ada sifat ghunnah, sifat dengung. Dia tak bercerai tanggal. Jadi setiap kali kita sebut huruf nun dan mim dia mesti adanya makhraj keluarnya di makhraj uh, rongga hidung, okey. Jadi yang kita sebut tadi nun dan mim mim tadi uh, keluarnya asyafatan nun pula keluarnya di kita sebut tadi di awal tadi di hujung lidah tadi nun Selain daripada itu dia juga ada keluar yang ter, yang terakhir ni makhraj khas yang terakhir ni khayshum ni di rongga hidung ni iaitu suara suara dengung ah ha, suara dengung iaitu bagi huruf nun dan mim yang matilah ah ha, yang mati eh ha, even kita sebut kita sebut nun pun sendiri pun dah ada bunyi dengung mim itu pun dah ada dah, dengung ha, sebab tu kalau kita belajar nanti dalam bab uh, nun sakinah Maka uh, lebih kita akan faham kenapakah kita perlu baca izhar dengan cepat supaya tidak keluarnya bunyi dengung yang ada pada nun dan pada mim itu sendiri. Eh. Walaupun hukumnya izhar halki bagi nun mati atau tanwin, walaupun hukumnya izhar syafawi bagi mim mati, tetapi kita perlu juga kita perlu hati-hati kena baca dengan dengan betul supaya tidak keluarnya bunyi gunnah, bunyi dengung yang wujud pada huruf nun dan mim yang ada pada khayshum tadi. Ha, itu keadaannya eh. Ha, itu yang saya boleh sebutlah pada pada hari ini. Maka habis pada makhraj uh, makhraj khas yang terakhir itu khayshum itu uh, maka habislah uh, apa ni makhraj khas uh, yang kita sebutkan pada hari ini uh, sebagai pengajian bagi penutup bagi ilmu pada pada tajuk makhraj huruf eh. Okey, jadi rasa uh, sekadar itu saja kita pun dah dah lebih uh, pada waktu. Mimbang juga ada urusan yang lain kan tuan-tuan puan-puan. Okey. Jadi uh, ada soalan ke puan Fazlina? Uh, dekat chat tak ada. Tak ada eh. Uh -uh. Uh, saya ada soalan. Oh ada soalan Okey. Ah okay. <laughs> uh, okay. right. okay. Ustaz, macam mana uh, ada perbezaan tak bentuk mulut kita kalau kita sebut nun sukun atau mim sukun? Atau uh, dengan Mim Sabdu atau Nun Sabdu Contohnya macam Am Mayatasa Alun okay. Am tu kan Mim Sabdu uh -huh. So that means uh, Saya tahu that dia kita kena tekankan dua harakat. Tapi kalau macam dari segi mulut kita itself Penekanan uh -huh. bibir untuk Mim tu uh, Macam mana? Ha, ada beza tak? Jauh beza tak? Okay baik ha, Bagus eh. soalan yang bagus ni eh Okey, uh, mim uh, dalam keadaan mim yang bersabdu tadi ayat yang dibacakan amma yatasaalun amma yata eh. Jadi uh, mim dekat situ ialah uh, kalau kita nak bincangkan dari segi hukum tajwid mim uh, itu mim, mim bersabdu hukumnya uh, lah eh al gunnah atau wajibul gunnah okey. Itu dari segi hukum mim mim, mim tu sendirilah mim sabdu eh bah bahagian ilmu, uh, bahagian hukum tajwidnya. Dari segi makhraj huruf, kita bincang pada makhraj. Mim itu kita tahu tadi, mim itu keluarnya di kawasan asyafatan. As ya, di di makhraj am dia, di syafatan, di khasnya, di dua bibir lah. Betul lah, sama macam kita sebut tadi, mim. Okey, jadi macam mana sebutan? Mim ni dia mesti mesti kena rapat dua bibir. Eh? Kena rapat mim. Tak boleh sebut mim tanpa merapatkan dua bibir. Okey, tak boleh sebut mim tanpa rapatkan dua bibir. Cuma bila mana kita menyebut mim bersabdu, mim bersabdu ni seperti mim ada dua huruf. Ha, jadi penekanan dia le, uh, bila mim ni bersabdu dia akan lebih lebih lama lah, mim kan. Aspek ha, sebab dia ada dua mim. Okay, amma, amma. Okay, ha, begitulah amma dengan dengung yang keluar daripada, pada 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 hidung. kehidung. Uh, apa ni? Uh, beza dengan mim mati. Adakah beza dengan mim mati? Am, contohnya am am zalamu contohnya mim mati okey Jawapannya tidak ada beza eh jawapannya tidak ada be beza sebab semuanya mim itu keadaan sebutan hurufnya tetap sama dari segi uh, kedudukan makhraj eh cuma yang membezakan dari segi uh, Sabdu atau mati tadi dari segi ghunnah tadi tu dari segi dengung yang menyebabkan kita perlu tahan lebih lama ya amayatasa amayatasa tapi tidak perlu ditekan kuat ya eh? tidak perlu ditekan terlalu kuat ha kerana huruf bibir itu tidaklah ataupun mim itu sendiri tidaklah perlu ditekan kuat eh ha, sifat dia tidak perlu ditekan kuat hanya perlu ringan saja amma <tuh> ha, ya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith bismillah bismillah contoh eh ha, maliki bukan ma ma ha tidak perlu tekan kuat ma maliki ah ha, okey longgar sangat pun tak boleh juga ha longgar sangat eh Ha, tak boleh. Ma biasa saja. Cuma yang bezakan keadaan tadi kalau dia ada dua huruf ataupun mim tu bersabdu maka dia ada dua huruf perlu ditekan lebih. Bukan perlu ditekan, perlu ditahan lebih lama. Itu sahajalah. Ha, eh? Boleh Puan Fazlina ya? Eh? Okey faham Ustaz. Alhamdulillah. Okey. Ha, jadi uh, so far say yang tu. lain uh, uh, tak ada soalan. Okey baik. Ha, jadi saya rasa sekadar itu saja Pengajian tentang makhraj huruf. Uh, apapun ini secara teori uh, kita perlu latih dengan dengan membaca uh, insyaallah uh, kalau ada ada peluang ada ruang uh, dalam siri-siri akan datang saya cuba baca beberapa ayat uh, tonton boleh ikut eh dan cuba kita tengok kita latih balik bacaan sebutan huruf tadi itu supaya lebih mahir eh baik saya rasa setakat itu saja uh, minta maaf atas segala kekurangan atas segala khilaf kesilapan teknikal dan seumpamanya Uh, jadi insyaallah ada ruang dan peluang kita sambung lagi pada pertemuan yang akan datang. Okey. Jadi insyaallah kita akhirkan dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'di ba tafarruqan ma'suma. Allahumma bil Qur'an wa ja lana iman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna min nusina wa 'allimna min jahilna. Wa rzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan al nahar waj'alhu lana hujjah ya rabbal alamin. صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين مكاسيه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته pada terima kasih ustaz sama terima kasih ustaz Uh, Maria. Oh, Kak Sida tak ada lah pula. kasih Ustaz. Sama-sama. Saya tengah cuba nak tutup ni sebab gelap kan. <laughs> okay. Oh, so, uh, Kak Kak Shida tak tak nak tanya tak nak try tanya Ustaz pasal kita masa konsult Aziah dulu. Okay, konsult dengan Kak Aziah dulu. Ha, ah, okay, okay. Tak apa Ustaz. Nanti uh, Ustaz Aziah akan get okay, get back. Baik, baik. Ha, uh, uh, okay, tolong, tolong nanti tolong tutupkan saya lah. Saya tak tahu nak, nak tekan <laughs> mana. Boleh, boleh. Nanti nanti Kak Shida akan uh, ni lah. End, end session. <laughs> session. <laughs> <laughs> okay, Thank you. Okay, boleh, boleh. Okay dah. Okay. Dah. Okay. okay. <laughs> eh. Mana ni?